السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدًا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرخام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد سرّب أبي الوسام شهودين رحمة الله سكريان الحمد لله بشكر يتبع الله سبحانه وتعالى إخوتي في الله كتاب رأي بدر 49 الله طه من الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال فما ربكما يا موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال فما بال القرون الأولى قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. ففراعون قال: Siapakah rabmu berdua wahai Musa? Musa menjawab: Rab kami adalah Rab yang telah memberikan bentuk kejadian kepada segala sesuatu kemudian berinya petunjuk. Dia Firaun berkata, jadi bagaimana pula keadaan umat-umat yang terdahulu? Dan Musa menjawab: Pengetahuan tentang itu ada pada Rabku di dalam sebuah kitab yang mahfuz. Rabku tidak akan salah ataupun lupa. Bagaimana rati Allah sekali? Ini adalah jawapan yang diberikan oleh Nabi Musa alaihi salam kepada Firaun atas soalannya. Tuan-tuan tahu tak bagaimana Nabi Musa ini merupakan seorang yang walaupun berbagai pendapat para mufassir ini. telah kita kaji sebelum ini bagaimana Nabi Musa ini seorang yang tidak lancar berbicara. Tapi Nabi Muhammad sallam telah menceritakan dalam sebuah hadis riwayat Abu Hurairah. Hadis ini merupakan hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim التقى آدم وموسى فقال موسى أنت الذي أشقيت الناس وأخرجته من الجنة فقال آدم أنت أنت موسى الذي استفاك الله برسالتي برسالتي واستفاك لنفسي وأنزل عليك التوراة قال نعم قال فوجدته مكتوبا علي قبل أن يخلقني قال نعم فحج آدم موسى نبي آدم نبي موسى عليه الصلاة والسلام فنبي يقول موسى بكتب kepada Nabi Adam, kamulah yang telah membuat manusia menderita dan kamulah yang meluahkan mereka di syurga. Nabi Adam menjawab, kamu kan yang dipilih oleh Allah SWT dan risalahnya dan Allah memilihmu untuk dirinya menurunkan taurat kepadamu yang paling musayah. Benar. Nabi Adam lantas mengatakan, lalu kamu mendapatinya. Iaitu apa yang terjadi padaku itu telah ditetapkan atasku sebelum dia menciptakanmu. Jawapan Nabi Musa ya. Maka dengan kenyataan itu Adam pun mengalahkan hujah Nabi Musa. Mana ni tuan-tuan yang dan dikasih Allah sekalian Begitu kuat Nabi Musa ni punya hujah Kepada Nabi Adam yang merupakan Datuk Kepadanya pun dia berhujah Jadi sekarang tiba lah waktu untuk Nabi Musa AS Berdebat dengan Fir'aun Dalam terdahulu kita telah ceritakan Bagaimana Allah menggunakan Ayat yang terdahulu Bila Allah memerintahkan Nabi Musa untuk bertemu dengan Fir'aun ini Lantas Allah SWT mengingatkan Supaya bercakap dengan kata-kata yang baik Yang lemah lembut Fakula lahu kaulan lainan la'allahu yatadhakaru au yakshah Katakan kepada Fir'aun dengan kata-kata yang lembut Dengan panggilan-panggilan disebut oleh Alimah Abu Hayyan Al-Andalusi dalam tafsir al al Muhayyid Dengan nama-nama pujian bentuk kunyah Kemudian Allah mengingatkan Inna qad'u'ahiyya ilayna anal azab ala man kazzaba wa tawallah kami nak ingatkan kamu wahai Musa wahai Harun alaihi wassalatu wassalam alaikum semuanya kami telah tetapkan siksa ditimpakan pada siapa yang mendustakan ajaran kami berpaling tidak mempedulikannya Kata Ibn Abbas radhiyallahu anhu seperti ini disebut oleh Abu Hayyan Al-Nusi dalam tafsirnya Al-Bahrul Muhit Ibn Abbas seorang yang sangat faqih lihat faqih Ibn Abbas bagaimana fahamnya Ibn Abbas kepada bab fiqah Ingat saya tuan-tuan yang rahmati dan dikasih Allah Fiqah ni satu ilmu yang Allah berikan kepada seseorang Selepas dia memahami teks Quran dan juga hadis Orang yang menghafal Quran, menghafal hadis yang banyak Belum tentu jadi seorang faqih Sampailah dia berlatih Untuk jadi faqih sebenarnya Ibn Abbas ni antara yang menarik Fiqahnya Bila beliau menyatakan Inna qad'uhiya ilayna anal azab Ala man kazzaba wa tawalla Semuanya kami telah diwahyukan Bahawa azab itu atas orang yang mendustakan Mendustakan ketetapan-ketetapan kami Sungguh telah diwahyukan kepada kami Bahawa seksa itu ditimpakan kepada siapa saja yang mendustakan ajaran kami Dan berpaling tidak mempedulikannya Kata Ibn Abbas Bertinya orang beriman Allah SWT akan keluarkan dari neraka Walaupun dalam kehidupannya yang dilakukan maksiat Kerana dalam hatinya tetap beriman kepada Allah SWT Beriman dalam arti kata yakin cuma dia tidak kuat untuk menahan nafsunya dari melakukan perkara-perkara maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Justru janganlah kita memandang enting Tonton perkara maksiat. Kerana maksiat akan menyebabkan seseorang dengan kita dihumbankan Dengan ke Allah Subhanahu Wa Taala. Dan keluarnya kelak tinggal kulit dengan tulang seperti disifatkan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi peringatan Allah kepada Nabi Musa ni kata Ibn Abbas dan fiqihnya salah satu daripada fiqihnya kefahamannya kepada teks Quran itu bahawa orang yang tidak mendustakan mereka ini akan masuk syurga Kelak selepas dia diazab kerana maksiatnya Ini adalah fiqh Ibn Abbas hadap Allah SWT Jadi Nabi Musa mula bercakap dengan Fir'aun Dengan hikmah, dengan bijaksana Qala fama rabbukum ya Musa wa Musa siapa tuhanmu walaupun nabi Musa alaihi salam lebih kecil daripada Nabi Harun tapi Fir'aun menyedari bahawa yang menjadi ketua dalam delegasi ini merupakan Nabi Musa alaihi dan Harun menjadi pembantunya. Qala Rabbuna allazi a'ta kull shay'in khalaqahu thumma hada. Fir'aun mula menyedari bahawa Nabi Musa datang bawa satu kata-kata yang penuh dengan semangat, keyakinan, cakapnya pun menampakkan dia berada di pihak yang benar. Lalu Fir'aun mula, mula mula menunjukkan rasa kalau begitu kamu ada Tuhan di tempat lain agaknya Di Mesir ini akulah Tuhannya Dia nak Nabi Musa dan Nabi Harun faham seperti itu Dari sudut bahasa Arab Tuan Tuhan yang dirahmati dan dikasih Allah sekalian kita perhatikan redaksi ayat ini Allah gunakan Rabbuna ladhi a'ta kulla Shayin khalqahu thumma hada Tuhanku yang telah memberikan bentuk kejadian kepada segala sesuatu Kemudian memberinya petunjuk Suma ini dulu kita pelajari dalam surah Al-Hajj yang lalu dalam ayat ini bukan dalam berarti kata adanya renggang waktu di antara pemberian setiap satu bentuk kejadian dan dengan hidayah sampai pada ini. Suma ni biasanya merujuk pada tarakhi. Tarakhi makna ada tempo masa selang. Kalau kita sebut dia sudah bahasa Arab. Belajarlah bahasa Arab tuan-tuan. Suma, suma ni berarti adanya renggang waktu, adanya selang waktu. Kalau sebut ja'a amr, suma zaid datang Amr kemudian Zaid. Maknanya kadang-kadang ada beberapa selang minit. Selang jam, selang waktu. Tapi tentu, -tentu ini adalah hati dari kasih -kasi sekalian. Kemudian yang digunakan di sini summa yang berarti kemudian mengisyaratkan bahawa peringkat pemberian hidayah lebih tinggi kedudukannya daripada pemberian bentuk. Memang apalah artinya bentuk yang indah jika ia tidak berfungsi dengan baik. Seorang yang berwajah handsome, kacak, cantik, perempuan, jelita Tapi sebenarnya akhlak dia out ah, Akhlak dia tidak bernilai Orang ini tak dapat hidayah Allah subhanahu wa ta'ala Maka pula gunanya Dan sebab itu Allah gunakan A'ta'akula syai'in khalqahu Thumma hada Jadi thumma hada itu adalah satu peringkat lebih tinggi daripada A'ta'akula syai'in khalqah Kegagahan dan kecantikan seseorang tuan-tuan Kelincahan, kehebatan Rupa parasnya tidak ada erti Kalau tidak dia menggunakan nikmat tersebut Untuk tujuan yang dikenaki oleh Allah SWT Ini seperti yang dihuraikan oleh Tahir Ibn Ashur Dan tafsirnya Tahir Yutanwir Saya kutuk pula menilai penjelasan Nabi Musa Di depan Fir'aun ini Sebagai satu kesimpulan yang sangat sempurna Sebagai bukti Bukti kehebatan pencipta Iaitu Allah SWT yang mengatur Kewujudan manusia keseluruhannya dia yang memberi anugerah kewujudan kepada semua yang hidup. Dia yang menganugerahkan satu ciptaan sesuai dengan bentuk masing-masing. Allah SWT juga yang beri petunjuk untuk melaksanakan fungsi yang merupakan tujuan penciptaan manusia sendiri. Bila seseorang mengarahkan pandangan mata dan hatinya tuan-tuan dalam batas kemampuan masing-masing ke arah wujudnya dunia ini, maka akan terlihat jelas olehnya bukti-bukti kekuasaan Allah SWT yang mengatur segala sesuatu daripada yang paling kecil tuan-tuan sampai lah yang paling besar jadi alam dunia yang begitu besar luas ini sebenarnya terdiri daripada atom dan juga sel-sel yang tidak terhitung banyak ni makhluk tak bernyawa ataupun bernyawa jamit ataupun mutaharik semuanya terdiri daripada atom yang bergerak daripada sel-sel yang hidup Setiap yang hidup bergerak dan setiap bahagian daripadanya berinteraksi dengan makhluk-makhluk yang lain Semua bergerak secara sendiri-sendiri dalam ruang lingkup hukum-hukum yang telah ditetapkan Allah SWT Dalam sistem fitrah kejadian masing-masing Semua bergerak tanpa pertentangan, tanpa ada pertindanan Tidak sesaat pun mereka merasa jemu dan bosan setiap wujud Setiap yang dijadikan Allah SWT ni bergerak secara berdikari tuan-tuan yang bergerak dalam diri masing-masing anggota pelengkap diri sesuai seperti yang ditetapkan Allah SWT demikianlah yang diulas oleh saya kutub dalam tafsirnya fi zilal quran terjalin hubungan yang ada di antara makhluk ini tentuan sesuai dalam bentuk yang sangat teratur ini yang Allah gambarkan kalau kita nak perhatikan penggunaan yang dimaksudkan di sini Rabbuna ladhi a'ta kulla Shayin khalqahu thumma hada khalq khalq maknanya penciptaan yang amat sempurna. Semuanya berlaku dengan peraturan yang sangat sistematik. Pembangunan yang dikasih waspilihan. Kemudian, Fir'aun mula bertanya kepada Nabi Musa dan katanya, Fama balul kurunil ula. Fama balul kurunil ula. Fir'aun bertanya, bagaimana pula keadaan umat-umat yang terdahulu? Nampaknya tuan-tuan yang -tuan, rahmati dan dikasih wasilian di sini Fir'aun cuba untuk mengalihkan perhatian Teranglah bahawa Nabi Musa telah menjalankan tanggungjawab yang dipikulkan ke atas dirinya Dengan kata-kata yang jelas Jadi Fir'aun nak mengalihkan pandangan di sini Fir'aun nak mengajak Nabi Musa AS dan Nabi Harun AS untuk mengalihkan selepas dia lihat penjelasan yang sangat sempurna ni betapa sempit ilmu pengalamannya terhadap dunia yang ada sekeliling Fir'aun ni tuan-tuan telah menjadi raja yang amat berkuasa di tanah Mesir menggantikan bapaknya bapaknya menggantikan Datuk Nenek Moyangnya dan dinasti yang datang silih berganti dari Fir'aun yang memerintah Mesir sampai 20 dinasti dalam masa 2000 tahun tuan-tuan kata para ulama sebagai contohnya Ibn Ashur Umumnya penguasaan yang telah pun ditegakkan atas keyakinan bahawa Fir'aun adalah Tuhan Dia sumber hukum yang tertinggi Dia mengalirkan sungai untuk rakyatnya Dulu zaman Nabi Yusuf AS menjadi menteri besar Menteri besar di dalam kerajaan Mesir ni Kendurlah semangat menuhankan Fir'aun itu Kerana Nabi Yusuf seorang yang sangat biasa dan berjasa Jadi menyebabkan segan timbul dalam hati dinasti Fir'aun untuk mengatakan mereka adalah Tuhan tapi setelah Nabi Yusuf meninggal Kepercayaan menuhankan Fir'aun itu Subur balik semula Tapi keturunan Nabi Yusuf dan saudara-saudara Yang disebut sebagai asbab Bani Israel ni yang berada di Mesir Tetap setia Walaupun dengan sembunyi-sembunyi Mereka muja Allah SWT Tuhan sekalian alam Tuhan yang telah pun disembah oleh Nabi Yaakob sebelum itu Tapi mereka ni selalu ditindas Dipandang sebagai orang pendatang yang tidak ada harganya Mereka hanya merupakan bangsa kuli Pemikul beban yang berat Dan juga menjadi hamba sahaya kepada penduduk Mesir yang dipimpin oleh Fir'aun itu Sekarang Nabi Musa datang membawa suara baru Bahawa ada Tuhan yang maha besar Kuasaan Fir'aun ini tidak ada erti sedikit pun lagi Kalau nak dibandingkan kuasaan Allah SWT yang digambarkan di sini tuan-tuan Maka itu sebabnya Fir'aun masa bimbang Merasa takut jika pengaruh ini akan semakin meningkat masa ke semasa Sebab digunakan di sini Qala fama bal qurunil ula Bal ni maksud satu benda yang penting tuan-tuan Kalau orang, orang sebut dirbalak. Fikir betul-betul Itu maksudnya Bal ini maksudnya Merujuk kepada Satu benda yang penting Merujuk kepada akal Jadi pertanyaan Fir'aun ni Bertujuan untuk Melemahkan Perdebatan yang Lain Musa bangkitkan kepadanya Seakan-akan kita nak berkata Apakah generasi yang terdahulu yang juga menganut kepercayaan seperti kepercayaan kami Kamu menilainya sebagai sesat Haa ni dia nak cakap macam tu sebenarnya Apakah dengan demikian mereka diseksa Kamu berdua sahaja yang selamat Dan kamu berusaha untuk menyelamatkan mereka daripada tekanan kami Pertuan ini mula kat pasukan Sekarang Nabi Musa menjawab dengan penuh bijaksana Menggagalkan usaha Firaun untuk men soalan yang dikemukakan tadi Yang dikemukakan kepada Nabi Musa Jadi sekarang Nabi Musa menjawab dengan penuh matang Dengan penuh bijaksana Qala ilmuha inda rabbi fi kitab La yadhillu rabbi wa la yansa Nabi Musa menjawab Pengetahuan tentang benda itu Wahai Firaun tak payahlah kau tanya kepada aku Inilah mati-matilah kerana Tuhan ku tidak akan salah dan tidak akan lupa Nazimnya tuan-tuan yang boleh sekarang Kalau bayangkan zaman kita sekarang pun Kalau kita simpan file-file dalam komputer Komputer boleh korab Simpan dalam file berkali-kali boleh hilang Maka benda yang sama ditanya oleh Fir'aun Bertanya kepada benda-benda lapuk yang tak ada kait mengait pun dengan apa yang sedang dakwah oleh Nabi Musa alaihi salam di sini. Insya-Allah kita akan lanjutkan bicara ni pada kuliah akan datang. Allahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته